Okey. Ini USB hub 3.0. Okey, ada okey, ini ada 4 port. Harga lebih kurang RM35. Jenama Orico. Okey, ini spek dia, transmission rate semua. Okey, ini untuk siapa-siapa yang tak cukup USB port boleh pakai yang ni. Okey, ini lebih kurang 1 meter dia punya panjang. Okey, 30 cm kabel. Okey, dalam kotak ni ada kad, double tape, ada USB port. Okey, ni okey, ni ada 4 port USB hub 3.0. Okey, dia punya kabel panjang ni 30 cm. Okey, just plug and play saja pada USB port di komputer ataupun di laptop. Okey, selamat mencuba.